Hello， 同学们，大家好，我是解雇 JD 玉成老师，又是长知识的时候了。在这个影片里，老师会和同学们分享 sejarah tingkatan lima bab 7 sistem pemerintahan dan pentadbiran negara 马来西亚的行政与管理制度。这一次老师会讲解 bab 7.1Ciri-ciri demokrasi berparlimen 议会民主制度的特征，也就是人民参与国家的行政。首先，什么是 negara demokrasi？ Negara demokrasi wujud hasil daripada perjuangan berasaskan kedaulatan rakyat。 民主国家是基于人民主权的斗争而成立的国家。Soalan pertama, dua corak pemerintahan negara demokrasi, 民主国家的两种行政模式。Pertama, sistem raja berperlembagaan, 君主立宪制，也就是君主制度，但是有遵从法治。Kedua, sistem republik, 共和制度，也就是拒绝君主制。Sistem Raja Berperlembagaan masih mengekalkan Raja sebagai pemerintah tertinggi negara, 还有维持国王为最高统治者。Manakala Sistem Republik menolak Raja sebagai pemerintah tertinggi dan institusi Raja, 拒绝君主制度为最高统治者。Dalam Sistem Raja Berperlembagaan, pemerintahan dibantu oleh Perdana Menteri.行政由首相辅助。Manakala dalam sistem republik, kerajaan diketuai oleh presiden yang dipilih oleh rakyat melalui pilihan raya, 由人民投票选出的总统执政。Sistem raja berperlembagaan diamalkan di Malaysia, 在马来西亚实行。Manakala sistem republik diamalkan di Perancis, Korea Selatan, India dan Filipina.Presiden sebagai ketua kerajaan dan ketua negara. 在法国、南韩、菲律宾实行，总统是政府及国家领导人。Soalan kedua, definisi perlembagaan, 宪法的意思。Merupakan undang-undang tertinggi, 最高法律。Menjadi asas kepada pembentukan kerajaan.作为形成政府的基础。Dokumen rasmi yang mengandungi segala peraturan atau prinsip sebagai panduan, 包含所有作为参考的条规和原则的一份官方文件。Parti politik yang memerintah akan mengetahui hala tujuh pentadbiran negara, 执政党通过此文件知道国家管理的方向。Menjamin kerajaan menunaikan tanggung jawab kepada rakyat, 确保政府对人民兑现责任。Soalan ketiga, apakah maksud keluhuran perlembagaan? 宪法至上是什么意思？ Pertama, keagungan dan ketinggian perlembagaan, 伟大和至上。Kedua,Ketinggian perlembagaan mengatasi yang di Pertuan Agong, Parlimen, Jemaah Menteri, dan Mahkamah. 宪法至上超越最高元首、议会、内阁和法庭。Segala undang-undang tidak sah sekiranya bercanggah dengan perlembagaan Malaysia. 凡是与马来西亚宪法不一致的法律都是无效的。Undang-undang negeri mestilah selaras dengan perlembagaan persekutuan. 州法律必须与联邦宪法保持一致。Soalan keempat. Jelaskan kepentingan perlembagaan kepada negara kita. 解释宪法对国家的重要性。Pertama, menjamin kestabilan sesebuah negara. 确保国家的稳定。Kedua,Melicinkan pentadbiran sesebuah negara,
使国家行政顺畅。Ketiga, memastikan kecekapan dan ketelusan kerajaan dalam pentadbiran. 确保政府在管理上的效率和透明度。Keempat, sebagai panduan dan rujukan pemerintahan. 作为行政的指南与参考。Kelima, menjamin taat setia rakyat. 确保人民的忠诚。Keenam, membentuk semangat patriotik dalam kalangan rakyat. 在人民中树立爱国精神。Ketujuh, mengekalkan identiti dan bangsa Malaysia. 维持马来西亚民族的身份。Kelapan, melindungi hak asasi dan kebebasan rakyat, termasuklah hak bersuara, beragama,memiliki harta dan lain-lain. 维护人权和人民自由，包括发言权、信奉宗教的权利及拥有财产的权利等等。Kesembilan, rakyat mengetahui hak kebebasan mereka di sisi undang-undang. 人民知道他们在法律前的自由。Kesepuluh, memelihara hak istimewa orang Melayu dan Bumi Putra Sabah dan Sarawak. 维护马来人和萨拉越及沙巴原住民的特权。Kesebelas, menjamin hak kaum-kaum lain tidak terabai. 确保其他种族的权利不被忽视。Kedualas, menjamin wujudnya kerjasama antara kerajaan negeri dengan kerajaan pusat.担保州政府和联邦政府之间的合作。Ketiga belas, rujukan utama penggubalan undang-undang persekutuan dan undang-undang negeri, 成为定制联邦法律和州法律的主要参考。好了，今天的分享到这里结束了。喜欢我们影片的同学们，记得点赞、订阅。或 subscribe JGD 玉宇晨老师，记得要分享哦。我们下个影片见。